Hello, welcome live bersama Kiki di Jakarta. Ya, Kiki baru je sampai. Betul-betul, hari ini nak launching koleksi tudung terbaru Kiki. Okey, kepada anda semua di luar sana dah dapatkan baju raya, jangan risau sebab tudung Kiki boleh match dengan semua baju raya korang. Barulah hashtag raya dengan Kiki. Betul. Apa tu? Oh, nak tengok Jakarta? Kiki kejap lagi ada meeting, lepas nak pergi shopping. Ya. Yeah. Wow, cantiknya desain-desain ni semua. Sangat berpuas hati. Oh my god. I like it. Okey, okey, okey. So, bila kita boleh pergi ambil sama-sama? Mengikut perjanjian kita lagi 2 hari kan siap. Sebab sis you order 250,000 betul? Betul. 2 hari siap. Hari siap. Tapi ada masalah sikit. Ni ceritalah. Masalah apa? Tuh, sis kena bayar dulu balance payment tu. Small matter je. Tak ada masalah. Kau you all nak online transfer? Boleh, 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 boleh. I okay je, I okay je. Okay. Pun okay. Ah, okay, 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 sekejap. No problem. Semua ni kejap je. Kejap. I log in dulu, okay? Okey, so dah transfer payment. Bila kita boleh pergi ambil sama-sama? Sebab I dah arrange transportation untuk ambil 250,000 tudung tu. So kalau kita pergi sama-sama, senang aja I boleh ambil terus. Tak akan gerak subuh kan lepas sahur dalam pukul 2 macam tu. Tak ada masalah. No problem. Boleh, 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 boleh. Tapi sis, sebenarnya kita dah arrangekan transportation, supir semua untuk pergi ke kilang ambil tudung-tudung sis ni. Lepas tu, satu lagi problem, kita akan gerak pagi sis. Dalam pukul 2 selepas sahur tu kita terus gerak sebab 3 jam perjalanan campur. I takut you rusak je nanti. Lepas tu dengan kotak-kotaknya tu, jalan gerak-gerak-geraknya tu, it's cannot lah sis. It's cannot. Ya, yeah, rusak. I takut you tak selesa. Oh, macam tu. Ya. Yeah. Kesian je sis, puasa-puasa semua kan. Okeylah. Kalau macam itu, I tunggu kat hotel je lah. Yes, better sih. Better you duduk kat hotel, rehat-rehat. Everything kita orang uruskan. Ya, yeah, jangan risau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya tak sabar nak jual semua. Confirm sold out sis, confirm. Sejam sold out. Yes. sebelum tu, selfie dulu. Boleh. Ready? 1, 2, 3. Okey, so sementara kita menunggu koleksi terbaru sampai, apa kata Kiki bawa you all semua jalan-jalan kat Jakarta dan tengok apa yang menarik dan juga terkini. Okey? Nah, jom. Dapat je ni.
Hello sister. Kamu Nikia. Bila nak balik daripada Jakarta tu? Eh, kan dah beritahu dah 3 hari lagi nanti balik. Tak check message lah tu. Oh, ada message ke? Sorry lah terlepas pandang. Si Anjir tu habis-habis nak share kuk-kuk dia tu. Tak nampak message kamu, Kia. Kikilah. Apa-apalah. Ni, kalau nak pesan, raya tahun ni jangan lupa ya. Semua mesti beraya kat rumah Kak Long. Semua kena berkumpul kat sini, tahu? Ya, ingat. Kiki balik nanti. Baik risau kat siang tu. Tak pernah-pernah nak balik. Dia dekat overseas tu bukan buat apa. Dia belajar, kan? Lagipun nowadays, tiket semua mahal, kan? Yalah. Datuk nanti barulah dapat merasa beraya dengan Yang tu, kan? Besok lepas ambil semua tuduh-tuduh Kiki tu, Kiki balik. Okey? Kamu tu dah seorang kat Jakarta tu. Dahlah time puasa pula ni. Tak faham betul, Kak Long. Tak boleh ke je postkan barang-barang tu semua? Barang tu bukanlah sikit-sikit. Of course, Kiki kena datang sini tengok kualitinya okey ke tidak. Daripada Kak Long risaukan Kiki, baik risaukan Yang yang tak reti nak balik. Apa pula risaukan dia? Tengoklah adik kamu ni. Eh, adik Kak Long juga kan? Dahlah. Sakit kepala lah. Tapi tangan pun sakit juga. Urut cak. Oh, sakit tangan ke? Kuat sikit, kuat sikit. Terima kasih ya. Hai semua. Kiki nak buat pengumuman sikit. Kiki masih tak dapat hubungi nombor berbekal kilang tu. Kiki rasa Kiki dah kena scam. Sebab sampai sekarang belum dapat telefon diorang lagi. Tapi tak apa. Kepada semua yang dah pre-order tuduh Kiki, Kiki janji Kiki akan bayar semua duit korang balik. Kiki minta maaf sangat-sangat dah hampakan korang semua. Baby, I
Kak Long. Kak Long. Kiki kena scam. Lepas tu handbag Kiki hilang. Dalam tu ada semua barang-barang Kiki. Pasport Kiki pun ada dalam tu. Macam mana Kiki nak balik Kak Long? I'm so sorry. Ya Allah. Aku bermohon keampunan-Mu, Ya Allah. Aku terlalu riak dan takbur selama ini dengan segala rezeki yang telah Engkau berikan padaku. Sesungguhnya, Ya Allah, aku telah sedar akan segala kesilapanku ini. Aku bermohon, permudahkan urusanku dan kembalikan aku ke jalan-Mu yang benar. Amin. Kalau tak pergi tak boleh ke? Ha, dahlah saya tak ikut sekali. Habis tu saya nak buat macam mana? You yang tak dapat cuti kan? Habis tu nanti puasa macam mana? Kata nak sahur sama-sama, buka sama-sama, beli baju raya sama-sama. Tu semua janji macam mana? Tapi saya pergi bukan sampai sebulan pun. Nak kata seminggu, tak sampai seminggu pun. Okey macam ni. I janji apa-apa jadi pun, I akan balik sambut raya dengan you. Okey? Janji. Janji. I tunggu depan pintu tau. Depan pintu? Ha. Habis tu, nak depan pintu syurga. Okey. Thank you baby. Macam mana boleh sampai sini? Lepas kisah cerita apa yang dah jadi, Kak Long pun apa lagi? Teruslah bertindak. Kak Long pun cuba ingat balik apa yang kisah bagi tahu. Mana yang kisah jumpa diorang ni? Bila Kak Long nampak gambar tu, Kak Long pun apa lagi? Siasatlah. Bila Kak Long dapat tahu dia orang ni skamer, Kak Long hantarlah 4 askar yang paling kuat. Dam, Uda, Lang dan Anca. I dah beli tiket. Stand by. Hari ini ke? Nak pergi berapa hari ni? Berapa banyak baju nak kena bawa? Alah, tak payahlah over. Satu hari je pun. Kita cerita kat sini, kita habis sini je tau. Kalau you nak tahu, founder-founder dekat Kuala Lumpur tu, kat Malaysia tu, kaya sebab kita lah. Kita lah mentor diorang. Kalau tak, diorang tu semua perdana. Rumah besar-besar, kereta besar-besar. Ya, rumah tu sebab kita orang. Sebab kita. Sebab kita. Oh. Tak ada kita, siapalah dia orang. Oh, kalau macam tu, saya terus nak place order lah. RM300,000, bila boleh siap? Asal hari? RM400 pun boleh. Hari? RM400 hari pun boleh. Bisa.
Okey. Jadi apa saya kena buat sebab saya nak pergi kilang pula lepas ni? Ada tapi je lah. Kan, sebab tak cepat kan. Lepas tu kita pun adalah cas sikit. Boleh, tak ada masalah. Cuma saya kalau boleh nak pergi kilang sekali sebab ialah RM300,000 kan. Saya nak tengoklah kualiti vavavum korang tu. Boleh. Hari ni pun boleh kita nak pergi dah. Ha, betul. Sekarang ni. Sekarang ni lagi bagus. Sebab saya ke Jakarta ni tak ada event lain dah. Ini aja. Ha, jom kita pergi, jom. Alah, kesian. Kita tak ni pun pelawa minum. Minum. Nak order tak? Nak order tak? Minum ke apa ke? Minum. Saya puasa. Lupa. Minta maaf. Jemaah pula dia ni. Macam ni, sis tunggu saya sekejap. 10 minit lagi sis keluar. Saya pergi ambil kereta kita yang VVIP tu. Panggil supir tu. Selalu nak ambil supir tu. Ya, jom. Tunggu. Telefon dia. Jom, ya. Jom. Jom. Ibu suka teman-teman. Hello? Suspek dah keluar dah. Dua ketul tau. Tam, dia lalu di depan kau tu. Ya. Oi, tengok! Wei, dia dah lari dah. Ha, lagi mana? Terima kasihlah all the sisters dah tolong Kiki. Adalah tu, pergilah kemas. Kita nak balik ni. Nak balik macam mana? Pasport pun tak ada. Hah? Macam mana boleh hilang pasport pula? Yang ni. Tahulah lambat 8 jam. Tapi takkan tak tahu berita? Yelah, macam mana nak tahu? Tak ada siapa-siapa bagi saya info pun. Jadi macam tu kita beraya kat sini ajalah. No. Kalau tak nak, apa ke tengah belikan tiket untuk kita semua beraya kat Jakarta. Kalau tetap tak nak. Alah Long, bolehlah Long. Bukan selalu kita dapat raya kat overseas. Overseas lah sangat. Siapa? Mbak, ini tas kepunyaan Mbak ya? Ya. Cuba kat mana ni? Orangnya langsung ada ke lobi. Terima kasih. Dah jumpa dah. Jumpa dah. Bersama lebih bermakna. Selamat berpuasa dan selamat Hari Raya Aidilfitri dari kakak kita.